Rasulullah SAW bersabda kepadaku, amal yang akan dimasukkan aku ke dalam syurga. Maka baginda Rasulullah SAW telah menjawab, engkau beribadah kepada Allah Subhanahu Wa Taala dan tidak mensyirikkannya dengan sesuatu, membayar, mendirikan solat, membayar zakat dan menghubungkan persaudaraan. Persoalan besar timbul ialah apakah penyebab utama kepada perpaduan umat ini. Mimbar ingin menyatakan bahawa sikap saling hormat menghormati, bertoleransi, bersikap terbuka dan berlaku adil sama manusia adalah dasar utama yang hakikatnya berperanan di dalam menangani isu perpaduan. Ingatlah bahawa Islam meletakkan toleransi